Mai elah-elahkan diri. Habis tu macam mana dengan orang yang dah beli tiket? Pada 12 Oktober, lebih kurang jam 6 pagi, Mai Airline keluarkan statement bahawa mereka akan menangguhkan semua operasi until further notice sebab tekanan kewangan. Penumpang pun dinasihatkanlah untuk tidak datang ke lapangan terbang sebab semua kaunter tutup. Akibatnya, sebanyak 10,000 orang penumpang daripada 39 penerbangan pada hari itu terkesan sebabkan pengumuman itu. Sebenarnya tanda-tanda permasalahan My Airline ni dah muncul sejak beberapa bulan lagi apabila My Airline menghentikan penerbangan ke Sibu dan Miri dan mengurangkan kapasiti penerbangan ke Kota Baru. Pihak Menteri Pengangkutan pun terkejut dengan penangguhan operasi ini. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata, tindakan My Airline telah menyebabkan kerugian kira-kira dalam RM20 juta yang ditanggung oleh penumpang berdasarkan jualan tiket syarikat penerbangan tersebut. Beliau juga berkata diangkat seramai 125,000 penumpang yang telah beli tiket bakal terjejas akibat penggantungan operasi tersebut. Namun begitu, My Airline telah memberi jaminan kepada MAVCOM iaitu Suruhanjaya Penerbangan Malaysia. Mereka akan menunaikan kewajipan pada penumpang yang terjejas dan akan membuat bayaran balik kepada pengguna. Jadi bagi pembeli-pembeli tiket yang kena sidai, apa diorang boleh buat sekarang ni? My Airline menggalakkan orang-orang tersebut untuk menghantar email kepada mereka di customercare@myairline.my untuk request refund tersebut. Tapi kalau ada yang nak travel pada masa terdekat ni, beberapa syarikat penerbangan telah menghulurkan bantuan dan offer tiket pada harga yang diskaun kepada pelanggan-pelanggan My Airline. Yang pertama, Batik Air menawarkan harga istimewa tiket flight sehala ke Pulau Pinang, Langkawi, Kuching, Bangkok iaitu Don Mueang dan Kota Kinabalu. Penumpang terjejas bolehlah attach bukti pembelian tiket My Airline dan buat tempahan melalui email Batik Air iaitu mya@batikair.com.my. Selain itu, syarikat penerbangan AirAsia juga menawarkan diskaun sebanyak 50% untuk membantu penumpang yang terjejas. Flight yang menerima diskaun ini ialah yang ke dan dari Kuala Lumpur, Langkawi, Pulau Pinang, Tawau, Kota Baru, Kuching, Kota Kinabalu serta Don Mueang dan Suvarnabhumi di Bangkok, Thailand. Penumpang-penumpang My Airline boleh bawa tiket sama My Airline dan redeem di kaunter-kaunter yang terpilih. Manakala Firefly dan Malaysia Airlines juga menawarkan diskaun penerbangan sebanyak 55% untuk semua laluan terjejas. Macam AirAsia, penumpang perlu bawa tiket sah My Airline dan menebus tiket perjalanan di mana-mana kaunter tiket syarikat penerbangan tersebut. Semua tawaran-tawaran ini hanyalah untuk penerbangan sehingga November 2023. Jadi kalau korang antara penumpang-penumpang yang kena sidai, buatlah penebusan secepat mungkin ya. Pada saya paling rasa kesiankan ialah pekerja-pekerja My Airline itu sendiri kerana mereka hanya melaksanakan tanggungjawab dan sekarang terpaksa berhadapan dengan situasi ini. Mereka pun sedikit sebanyak terkesan juga macam penumpang-penumpang My Airline. Harap urusan mereka dipermudahkanlah. Kalau rasa maklumat ini membantu, share lah video ini kepada orang lain, especially kepada yang dah beli tiket My Airline. Itu saja daripada saya. Jangan lupa subscribe ke YouTube channel Direct Landing. Pakar pinjaman anda untuk info pinjaman dan tips-tips kewangan yang santai.